Baiklah, terima kasih rakan kita Daud Iskandar dan Nur Hayatul di Bandar Seri Begawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Auda bagi mengikuti lintas langsung dari daerah Albat pada pagi ini, dan seperti biasa Auda, kita akan mengungsikan satu bahan visual untuk pagi ini dan untuk pengetahuan kita keadaan cuaca di daerah Blight hujan pada pagi ini ya. Dan demikian apa yang kita harapkan, semoga semua pengguna jalan raya kerap berhati-hati dan sampai ke destinasi dengan selamat, dan apa jurusan kita pada hari ini berjalan dengan lancarnya. Baiklah Auda, apa kata pada pagi ini kita terus saja ya menyaksikan bahan visual yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita untuk pagi ini. Kini kita telah memasuki 10 malam terakhir bulan Ramadan, yang mana kita digalakkan untuk menghidupkan malam-malam tersebut dengan menggandakan amal ibadat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Menyentuh mengenai dengan keutamaan 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi bahawa awal Ramadan adalah rahmat, pertengahan adalah pengampunan, sedangkan terakhir adalah kebebasan daripada api neraka. Jadi 10 malam terakhir di bulan Ramadan amatlah disukai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, dahulu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh di 10 malam terakhir di bulan Ramadan lebih daripada bersungguh-sungguh baginda di hari-hari lain. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Al-Bukhari, Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada sahabat Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila telah masuk 10 malam terakhir, baginda mengencangkan ikat pinggang baginda, menghidupkan malam-malam dan membangunkan keluarga baginda. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini bermaksud bahawa baginda mengencangkan tali pinggang baginda itu bersungguh-sungguh untuk beribadat dan menjauhkan daripada isteri-isteri baginda. Jadi di kesempatan pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan ini, kita mengikut jejak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengamalkan amalan-amalan yang sepatutnya ataupun yang sudah terbiasa dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara amalan-amalan tersebut ialah memperbanyakkan membaca Al-Quran secara persorangan atau berkumpulan atau bertadarus. Kemudian beriktikaf. Memandangkan kita tidak dapat beriktikaf di masjid pada ketika ini, amat dikesali misalnya, tetapi tidak menjadi kesalahan kalau kita berada di rumah dengan memperbanyakkan amal ibadat. Justru itu kita seharusnya rebut dan gunakan dengan sebaik-baiknya sakibaki hari-hari terakhir Ramadan dengan sebaik-baiknya agar tidak ketinggalan untuk mendapat manfaat berlipat ganda. Seterusnya, memperbanyakkan doa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kamu, niscaya akan diperkenankan. Kemudian perbanyakkanlah bersembahyang malam. Apabila kita bangun daripada tidur, kita lakukan sembahyang sunat tahajud. Kita lakukan sembahyang sunat hajat. Kita lakukan sembahyang sunat taubat. Kita lakukan sembahyang sunat tasbih. Kita ada panduan. Kita bawa diri kita. Kita bawa keluarga kita untuk sama-sama menghidupkan malam-malam tersebut. Dan seterusnya, perbanyakkanlah zikir. Banyak zikir-zikir yang perlu ataupun yang sudah kita terbiasa.
seperti subhanallah wa bihamdih atau subhanallahil azim wa bihamdih dan sebagainya. Jadi di kesempatan ini Allah memberikan satu malam terakhir ini dengan ganjaran yang lebih besar yang dikenali sebagai malam Lailatul Qadar. Ini jelas disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala dari surah Al-Qadr ayat 1 hingga 5 yang tafsirnya, sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Dan tahukah engkau apakah malam Lailatul Qadar itu? Malam Lailatul Qadar itu adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhan mereka untuk mengatur segala urusan. Malam itu penuh kesejahteraan hingga terbit fajar. Jadi di kesempatan ini, marilah kita menghidupkan, jangan kita tinggalkan begitu saja 10 malam terakhir di bulan Ramadan ini. Jangan kita menghitung pada malam-malam ganjil saja atau beribadat pada malam-malam ganjil saja. Kita perbanyakkanlah. Semoga kita mendapat malam Lailatul Qadar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu lebih baik daripada 1000 bulan. Semoga dengan adanya Ramadan kali ini bertambahlah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan dapatlah kita ganjaran-ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan terhadap diri kita tetapi keluarga kita dan masyarakat sekalian. Sisa-sisa Ramadan yang dilalui seterusnya ini akan lebih bermanfaat untuk kita selaku umat Islam pelihara dan menjaga untuk mengecapi nikmatnya dan memohon kehadrat Allah Subhanahu wa taala agar Ramadan kali ini adalah yang lebih bermakna.